الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم InsyaAllah kita sama-sama memulakan majlis ilmu kita pada malam ini dengan sama-sama baca surah al fatihah Auzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam. yang saya kasihi tuan imam, yang dikasihi Tuan Bilal dan seterusnya tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala, ahli jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ni selamat uh, kembali lagi kita ke dalam uh, sesi sirah an-nabawiyah dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan uh, panjangkan umur kita insya-Allah untuk kita berjumpa dengan Ramadan al-Mubarak uh, minggu depan ha insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ni insya-Allah kita akan sambung sedikit lagi dalam uh, siri kita yang terakhir sebelum Ramadan ini insya-Allah dan kemudian selepas tu insya-Allah kita akan sambung lagi selepas daripada Ramadan al-Mubarak insya-Allah. Uh, selepas immediately insya-Allah. Uh, malam ni kita sambung pada hari itu kita telah berhenti kepada uh, satu cerita yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Islamnya Umar radhiyallahu anhu. Islamnya Umar radhiyallahu anhu dan Islam Umar ini adalah berlaku tiga hari selepas daripada Islamnya Sayyidina Hamzah. Maknanya pada dua hari tersebut tiga hari tersebut uh, dua berita yang tergempar kepada nabi kepada sejarah negeri Mekah ni. Ha jadi orang Mekah ni dalam keadaan orang Quraisy ni, orang musyrikin dalam keadaan mereka ni benci kepada Nabi, menyerang Nabi, mendustakan Nabi. Lalu tiba-tiba dua orang daripada pemimpin mereka sendiri telah masuk Islam. Jadi ini adalah peristiwa yang sangat-sangat menakutkan dan membimbangkan mereka. Sebab itulah kita sebut hari itu selepas daripada Islamnya Sayyidina Umar Al-Khattab ini maka telah berlakulah satu lagi peristiwa iaitu kedatangan orang-orang Quraisy ni pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membuat tawaran eh nak menawarkan jadi apa yang mereka tawarkan pada masa itu adalah empat perkara yang pertama sekali menawarkan menjadi raja yang kedua menawarkan harta yang banyak yang ketiga menawarkan menjadi ketua Uh, Sayyid Dia kata orang besar di Mekah ni Dan yang ketiga Yang keempatnya ialah Menawarkan kepada Nabi uh, Ahli-ahli uh, uh, Doktor-doktor Kalau sekiranya Muhammad ni gila Ataupun terkena apa ni, sihir dan sebagainya Jadi Nabi SAW Kita sebut hari itu Telah membacakan uh, Membacakan kepada siapa Kepada orang yang datang tu uh, Dia datang seorang je Seorang je datang kepada Nabi tu Yang lain tu tunggu Tunggu di Kaabah ha, Jadi pada masa itu kita sebutkan bahawa Mekah ni kecil je Jadi Kaabah Kemudian ada rumah Nabi Rumah Nabi sebenarnya uh, Dekat saja kan Tepi tu Kalau sekarang ni Ialah tepi dengan Marwah ha, Tapi sekarang ni uh, Apa ni Dikatakan Kesan daripada rumah tu telah diruntuhkan ha, Kerana pembinaan dan sebagainya lah ha, Jadi rumah tu tak jauh daripada Kaabah tu Jadi bila dia datang Berjumpa dengan Nabi SAW Dia telah membuat tawaran Tawaran yang tadilah yang kita sebut tu Empat perkara yang datang itu ialah seorang panglima Mekah ni samseng Mekah ni nama dia ialah Utbah bin Rabi'ah Utbah bin Rabi'ah jadi dia datang yang lain ni siap menunggu di Kaabah jadi bila dia datang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak jawab apa-apa selepas daripada tawaran tu tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membacakan ayat Quran surah Fussilat ha, jadi insyaallah Allah ada jemaah semua kalau ada kesempatan insyaallah boleh lihat daripada awal Fussilat awal Fussilat sehingga ayat yang ke-13 dia kata ayat yang ke-13 iaitu Nabi SAW baca kepada Utbah bin Rabi'ah ni jadi apa kandungan ayat tu saya baca sikit saja ha, nah, kita berhenti di situ hari tu iaitu kandungan ayat tu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang apa yang telah berlaku kepada kaum-kaum sebelum daripada Quraish ni sebelum daripada orang Quraish ni ada dua kabilah besar dua kumpulan besar orang Arab yang telah menolak menentang nabi-nabi ni iaitu siapa orang kaum Ad dan juga kaum Samud. Kaum Ad dan juga kaum Samud. Kaum Ad ni ialah di selatan, di Yaman. Kaum Samud ni ialah di utara Madinah. Sekarang ni tempat tu masih ada lagi iaitu Allah Taala mengirimkan Nabi Saleh alaihi salam. Tapi kedua-dua kaum ni kerana mereka ni, ni menentang apa ni mengejek nabi mendustai nabi-nabi mereka ni jadi Allah Subhanahu taala telah mengirimkan kepada mereka yang dinamakan sebagai sa'iqah dalam Quran sebut saiqah saiqah ni ialah satu suara yang kuat daripada langit yang mana menyebabkan mereka semua tu mati. Ha, dua-dua kena. eh Ad dan juga uh, apa Ad dan juga Samud. Jadi Samud ni kita cerita sebelum daripada ni iaitu dia ni adalah qabilah yang berada di dalam gua. Dia tinggal rumah dia dalam batu. Ha, dia tebuk batu-batu tu sampai sekarang masih ada lagi kalau kita pergi tengok di apa ni di utara tempat di Madain Saleh ataupun di tempat satu bandar negeri Arab tu ada Saudi sekarang ni nama dia Al-Ula tempat tu masih ada lagi rumah-rumah yang dibina dalam batu-batu ni rumah-rumah itu adalah sakibaki daripada kaum Samud jadi bila Allah Taala mengirimkan saiqah maka semua mereka ni kerana suara tu sangat kuat menyebabkan mereka tu mati semua jadi Allah Subhanahu Taala sebut kan dalam surah Fussilat ni bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca ni Nabi baca ni saya baca sikit kan Auzubillahi minasyaitanirrajim fa in umridu faqul anzartukum sa'iqatan misla yang adin wa Allah Taala kata kan kalau mereka ni berpaling maka Allah Taala memberi peringatan ha, beri peringatan kepada mereka ni tentang apa yang telah berlaku kepada kaum Ad dan juga kaum Samud bila sampai ke sini ha utbah tadi utbah ni datang jumpa nabi ni bila nabi baca ni dia jadi macam terpukau eh ter, terpukau jadi macam ha, terkejut nah ha. Orang panggil terkejut, terkejut beruk ha. Jadi bila sampai kepada tahap tu Dia tak tahan dah nak dengar Dia ambil tangan dia ni Dia letak pada mulut Nabi SAW Dia kata cukup, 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 cukup cukup. Ha, macam tu. Cukup apa? Dah naik takut lah dia Sebab apa ayat ni maksudnya ialah Amaran daripada Allah Kalau kamu tak ikut Islam ni Maknanya ialah Jaga Allah Ta'ala akan kirimkan sa'iqah Seperti sa'iqah iqah Kawan ad dan juga kawan samut Yang sekarang tidak ada Rumah saja tinggal Orang semua dah mati tu. Dihancurkan Eh. Kalau kaum Ad tu lagi dahsyat ni. Eh. Kaum Ad tu dia naik kan ke atas tu, tiup angin kuat tu selepas daripada ribut tu, angin tiup kuat mereka ni, mereka ni semua naik ke atas jadi macam macam kita kata apa puting beliung tu kan. Ha, macam twister tu. Ha, pusing naik ke atas tu, patut empat jatuh ke bumi, kepala dia putus. Semua mati. Bergelimpangan mati. Macam tu je kaum Ad ni. Jadi bila dia tutup mulut ni, dia kata cukup-cukup Muhammad. Dia kata, Kemudian dia pun bangkit bangun, kemudian dia lari balik kepada member-member dia tu, kawan-kawan dia yang sedang tunggu di Kaabah tu. Kawan-kawan dia kata, ni pelik ni dia kata ni, utubah ni. Utubah tadi, masa dia pergi jumpa Muhammad ni, muka dia lain. Tapi bila balik ni, muka dia lain pula ni. Apa hal ni? Ha, jadi mereka tanya. Apa dia cakap ni? Utubah ni cakap kepada kawan-kawan dia ni. Dia kata, cukup lah. Boleh tak? Dia kata, kita biarkan saja Muhammad ni, dia nak ceramah. Jangan kacau lah dia. Kata, apa kata ni ni, kata kaum dia yang ramai-ramai ni, termasuk Abu Jahal lah, pada masa tu ada di situ, dia kata, ah, berat dah ni. Ni berat ni. Apa ni, utbah ni dah kena sehir oleh Muhammad, dia kata. Pula, dia kata. Bukannya dia nak percaya. Ha, jadi apa jawab utbah? Utbah jawab, dia kata, if'alu ma badalakum. Dia kata, terpulang pada kamu lah. tu ha, terjemahan macam tu kan. Ikut kau lah, kau nak buat apa-apa, buat lah, Aku, serendah lah. Aku takut lah, dia kata. Ha, jadi, Rupanya kan dari sini pengajaran yang ulamak sebut kan. Sebenarnya orang Arab ni, orang Quraisy ni, orang-orang musyrik ni ni. Dia sebelum daripada ni, dia tak dengar betul-betul Quran tu. Bila dia dengar betul-betul Quran tu, sebenarnya barulah dia faham, barulah dia naik takut. Bila Nabi SAW nak ceramah je, nak baca Quran kepada manusia di Kaabah ni. Apa yang mereka buat? wal fiha dia kata. Buat bising, buat bising. Ha, dia kerja dia ialah buat bising je. Supaya jangan orang dengar. Mereka tu memang tak nak dengar tapi mereka juga akan buat bising dan bahkan yang kita sebut hari itu apa mereka ni telah beli penyanyi-penyanyi eh qinah dipanggil qinah ni beli penyanyi-penyanyi daripada yang pandai pada menyanyi artis lah kita zaman sekarang ni kan ha qinah tu artis ha, tapi tak ada mikrofon dia pada masa tu eh ha, jadi dia akan pasang dia akan buat pesta dia kata. pesta apa bila Muhammad saja nak cakap sini dia akan panggil penyanyi ni penyanyi pun start menyanyi jadi orang ni biasalah kan orang eh ha, bila dengar orang menyanyi dengar orang dengar orang ceramah ni Biasanya menyanyi lagi, best lagi. Ha, sebab itulah jarang, susah kita nak dengar ceramah kan. Ha, kita nak dengar menyanyi lagi dalam radio, dalam TV tu. Itu best lagi. Sekarang ni tak perlu pesta lah, tak perlu mm, fanfare lah. Zaman kecil-kecil dulu saya ada fanfare. Ha, pergi fanfare. Jadi, itulah cerita dia yang terakhir ni. Jadi sekarang ni, ni orang Quraish ni makin tak tahu dah jadi, kita nak katakan jadi gila. Ha. Gila apa? Macam mana nak buat ni Muhammad ni? Sekarang ni mereka nak bunuh tak boleh. Kalau bunuh Muhammad ni ada di belakang bersama dengan Muhammad ni dipanggil Banu Hashim dan juga Banu Muttalib. Banu Muttalib ni bukan Abdul Muttalib eh. bukan Abdul Muttalib, Muttalib. dia Muttalib ni ialah ayah bapa saudara kepada Abdul Muttalib. gitu dia Muttalib nama dia. Abdul Muttalib tu datuk Nabi. kemudian tu Abdullah, kemudian tu Muhammad. Macam tu. Muttalib ni dia ada dua bani lah besar Kelompok orang di Mekah ni Yang bersama-sama dengan Nabi Yang bantu Nabi ialah Satu nama dia Muttalib Bani Muttalib Dan yang kedua ialah Bani Hashim Sebab itulah sampai sekarang ni Kalau dalam pembahagian apa ni Pembahagian harta Rampasan perang dan sebagainya Mereka ni dua kumpulan ni Memang ada bahagian dia yang khusus Iaitu Bani Hashim dan juga Bani Muttalib Sampai sekarang ni Ada dalam Fekah Jadi kita sebut sini Ialah cerita Bani Hashim dan juga Bani Muttalib ni Mereka ni mempertahankan Nabi SAW Walaupun mereka ni kafir Majoriti mereka ni tak Islam tapi mereka ni mempertahankan Nabi. Ha, ketua dia ialah Abu Talib lah. Ha, jadi bila mereka buat macam ni mereka takut orang kafir Quraisy ni takut nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang mereka buat? Mereka pun panggillah, eh, something, something, dia panggil lah eh, Samsin Samsin ni panggil lah. Panggil seorang bernama Barid. Barid bin Amir nama dia. Barid bin Amir ni dia lah seorang yang pandai menulis. Ha. Orang Arab Quraisy ni, orang Arab di Mekah ni, ni majoriti mereka tak pandai menulis. Ada 10,000 orang, hanya yang pandai menulis ni tak sampai 20 orang. 20 orang saja. Maknanya berapa persen, persen persen persen, saya tak tahu lah 0.001 persen kot ni. Lebih kurang macam itulah yang pandai menulis. Antara yang pandai menulis ni Saidina Umar radhiyallahu anhu yang kita baca cerita dia pada minggu lepas iaitu yang bila membaca apa ni Quran. yang daripada adik dia Fatimah binti Al-Khattab. Sekarang ni ni ada seorang nama dia Barik bin Amir. Dia ni orang Arab ni, orang Arab Mekah dan dia ni pandai menulis orang lain yang dipanggil untuk menuliskan. Menulis apa sekarang ni? Orang Quraisy nak buat apa? Quraisy nak buat satu tindakan besar-besaran kepada Bani Hashim dan juga Bani Muttalib. Dia nak buat apa? Iaitu nak buat boycott. Dia panggil muqata'ah dia panggil dalam bahasa Arab eh. Muqata'ah mana dia boycott? ni apa ertinya? Boycott ni ialah kita tak akan berjual beli. Kita tak akan berkahwin. Kita tak akan bercakap. Kita tak akan pergi rumah. Kita buat tak layan. Semua benda kita buat tak layan. Dia nak beli, jangan jual. Dia nak jual benda-benda, jangan beli. Dia nak kahwin, jangan terima. Dia nak datang rumah, jangan beri. Jumpa tepi jalan, jumpa di bandar di Mekah ni, jangan jangan layan. Buat seperti macam tak ada orang. Macam dia ni tak ada, tak wujud. Ha, macam batu. Ha, jadi tu nama dia, Muqa ah", nama dia. Boykot. Bila perkara ni berlaku, iaitu pada bulan Muharram tahun yang ke-7. Eh, tujuh ke Nabi Nabi SAW. Jadi mereka pun berkumpul di Mekah tu, kemudian mereka pun buatlah uh, ni projek je ni, projek besar ni iaitu boikot Bani Hashim dan Bani Muttalib dan disuruh Barik ni untuk tulis. Untuk tulis apa? Tulis surat yang lepas tu digantungkan dalam Kaabah. Ha, maknanya mereka ni gunakan uh, berhala jugalah, gunakan agama juga ni. Ha, nak boikot ni. Dan yang best lagi tu ialah tulis tu dalam tulisan tu disebut dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, dia disebut. Dia sebut apa iaitu tu? Allahumma Allahumma. Jadi Allah Allah tu banyak perkataan Allah tu banyak dalam tu. Allahumma ni maksudnya ya Allah gitulah. Eh? Ah ha, gitu. Dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah, mereka gunakan nama Allah tu, kita tidak akan ni, tak akan ni, tak akan ni, tak akan ni. Kert, uh, bukan kertas eh. Dia daripada kulit kambing baga masa tu. Lalu digantungkan di dalam Kaabah. Ha, di tengah-tengah Kaabah tu. Bermula daripada situlah maka orang-orang Quraisy semua ni mereka ni boikot keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya tak boleh yang sebut saya sebut tadi kan. Ni bukannya sehari dua eh, bukan bukan sebulan dua. Tiga tahun eh, tiga tahun. Perkara ni berlaku daripada Muharram tahun yang ketujuh sampai kepada bulan Muharram tahun yang ke-10 kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Sebab sampailah dia kata keluarga Bani Hashim dan juga Bani Muttalib ni mereka ni terpaksa berkumpul di Syek Bani Ali. Syek, Syek, Syek Ali ya, Syek Ali. Minta maaf, Syek Ali. Syek Ali ni ialah, kalau orang pernah pergi ke Mekah dulu lah, zaman-zaman dulu, zaman sebelum daripada dipecah pecah ni, ada satu tempat itu ada masjid kucing nama dia. Ha, mungkin orang tahulah. Kita daripada daripada Marwah tu, kita berjalan nak pergi ke Ma'la tu, Ha, maklah tu kubur, kubur Ma'la tu Ha uh, on the way tu ada satu masjid dulu. Orang Melayu panggil Masjid Kucing, bukan orang Arab panggil eh. Ha uh, ha, uh, orang Melayu tak tahu daripada mana mungkin dia jumpa kucing situ kemudian dia dia kata Masjid Kucing. Uh, masjid Kucing itulah tempat itulah nama dia Sheikh Ali nama dia. Syek Ali iaitu tempat berkumpulnya uh, bani Hasin dan juga bani Muttalib pada masa tu mereka tak boleh keluar daripada situ lah. Jadi mereka berkumpul sama-sama di -sama situ. Tak tapi tak ada makanan, tak ada apa sehingga dikatakan mereka kumpul semua, lelaki, perempuan, anak-anak, anak, -anak, anak damai semua sampailah pada setiap tiap malam dia kata akan terdengarlah suara-suara jeritan siapa anak-anak anak-anak damik ni anak, anak kecil ni sebab apa sebab tak ada makanan dan mereka terpaksa lah makan pada masa tu ialah apa pergi cari pokok-pokok tu pokok-pokok yang ada di keliling Mekah tu untuk dimakan daun dan juga makan biasanya makan kulit saja. kulit-kulit yang dibuang ni. sebab nak beli tak boleh makanan tak beli orang Arab Quraish pula ni orang Arab Quraish yang menentang Islam tak suka pada Islam ni apa yang mereka buat ialah kalau ada saja barang makanan yang datang daripada luar mereka akan beli cepat-cepat ah ha, maknanya supaya apa takut makanan tu sampai kepada Bani Hashim dengan Bani Muttalibnya Bani Muttalib eh jadi keadaan tu berlaku lah macam tu berterusan sehinggalah sampai kepada uh, tahun yang ke uh, 10 eh tahun yang ke 10 masuk tahun yang ke 10 jadi bulan Muharram kita akan cerita uh, detail sikit sini. eh insyaallah jadi apa berlaku ni sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala memang apa ni telah menjadikan peristiwa ni lah sebagai satu kita kata satu peristiwa nak uji orang Islam ni macam ni nak uji Nabi Muhammad SAW dan nak menunjukkan bagaimana pada masa tu orang-orang yang tak Islam pun tapi oleh kerana mereka ni semangat kekeluargaan dia panggil semangat kekeluargaan iaitu apa Bani Hashim dan Bani Muttalib ni majoriti mereka bukan Islam Abu Talib bukan Islam tapi dia sendiri duduk bersama-sama dengan keluarga ni, keluarga mereka ni berkumpul situ untuk mempertahankan uh, Nabi SAW. Orang Quraisy bagi satu syarat, dia kata, kami boleh stop semua ni. Uh, orang Quraisy ni of course lah ketua dia tu Abu Jahal lah. Jadi dia kata kami boleh stop ni, boikot ni dengan satu syarat aja, iaitu Bani Hashim, Bani Muttalib menyerahkan Muhammad kepada kami untuk kami bunuh. Jadi manalah kami nak beri? Jadi mereka pun walaupun kafir, mereka tak nak beri Muhammad tu mereka sayanglah maknanya kan mana boleh kan ini mencemar mencemar apa ni kan oh, kaum kami bangsa kami kabilah kami ni kan jadi mereka tak nak beri Muhammad tu maknanya dibunuh ni maknanya dibunuh tak boleh tak boleh tuntut lah kalau ikut orang zaman tu maknanya kalau dibunuh mesti kena bayar diat seratus kaunter jadi mereka tak nak bayar untuk mereka nak bunuh saja jadi sebab itulah maka apa ni mereka tak serahkan mereka bersama-sama di Syekh Bani Ali Syekh Ali jadi berlakulah pada tahun bulan Muharram ni sebenarnya orang-orang Quraisy ni di kalangan mereka ni ada yang berhati baik ni. Ha, maknanya walaupun mereka ni kafir tapi mereka ni ada perasaan juga. Ha, inilah yang pelik juga lah yang berlaku yang diceritakan dalam sirah ialah idenya bermula dengan seorang yang bernama Hisham bin Amru. Seorang dia ni Islam lah tu eh. Lepas tu dia masuk Islam lepas tu. Hisham bin Amru ni dia terfikir. Dia kata ni ada cerita dalam sirah dia kata aku makan aku minum, senang hangat hati aku, boleh berjual beli, boleh apa-apa, boleh buat semua benda, boleh bercakap, boleh. Tapi Bani Hashim, Bani Muttalib tak nak buat apa. Mereka ni lapar, malam-malam anak menangis. Sebab apa tak ada makanan nak, nak makan. Jadi mereka pun dia pun apa yang dia buat ialah secara senyap-senyap dia akan pergi ke Syekh Bani Ali ni bawa makanan. Tapi lama-lama dia fikirlah dia kata aku ni buat kerja macam ni seorang-seorang tak mampu nak selesai masalah. Ha, jadi ni cerita. Kemudian dia pergi, dia fikir sekali ni. Dia fikir siapa lagi orang baik di Mekah ni yang ada perasaan baik. Ha, ha, Jadi macam tulah cara mana dia tak mampu, dia rasa tak mampu jadi dia cari. Dia, memang dia kenal lah pada masa tu. Jadi dia pun pergi. Dia fikir-fikir-fikir, terfikirlah kepada satu nama iaitu Zuhair bin Zuhair bin Abi Umayyah nama dia. Zuhair bin Abi Umayyah. Juga Zuhair ini pada akhirnya dia masuk Islam. Eh, pada akhir-akhirlah. Ha, sebenarnya ramai yang masuk Islam ni akhir-akhir ni Anak-anak semua ni ramai masuk Islam. Anak-anak orang kafir eh, yang masuk Islam. Jadi Zuhai, dia pergi pada Zuhai, dia pergi Zuhai, Zuhai dia dia macam apa ni? Dia macam uh, bagi mula-mula dia bagi hand-hand lah dia kata. Kau kau okey ke? Ha, macam tu lah saya cakap bahasa dia, dia, sebut bahasa Arab ni. Dia kata kita makan tapi orang sana macam tak makan, kesian tak eh, kat dia orang tu. Ha, macam tu lah kesian, kesian. Hmm, jadi Zuhai ni kata apa? Zuhai kata aku nak buat apa tapi aku seorang aje. Kalau aku nak tolong pun tak boleh. Tak. Ha. Hisham kata, kau ada kawan. Dia kata. Siapa kawan yang berfikiran macam ni? Akulah dia kata. Oh. Ha, dah dia kata, okey kita berdua. Tapi kita berdua ni boleh buat apa? Dia kata. Tak apa dia kata, aku fikir lagi. Hisham dia cakap, aku fikir lagi, aku cari lagi. Dia berjalan lagi. Dia fikir-fikir-fikir, dia cari lagi. Jumpa pula, dia fikir pada Muta'im bin Adi. nama dia. Muta'im bin Adi ni masyur. Dalam sejarahnya, dia lasa orang daripada orang-orang yang banyak tolong Nabi SAW. Tapi dia tak masuk Islam oh, tu sedih sikitlah mak ni kan. Ramai juga orang macam tu, macam Abu Talib juga. Jadi dia pun yang Hisham ni ni bila berjumpa dengan apa ni Mutaim ni ni sama juga dia cakap kan. Lebih kurang samalah dia cakap kan. Kau tak kesian ke? Kau tak kesian ke? Kau tak kesian ke? Jadi dia kata apa apa, apa aku nak buat? Aku seorang. Ha, akhirnya dia kata tak, dia kata aku, aku seorang lagi. Dah dua dah, tiga dah. Macam itulah dia buat sehinggalah sampai kepada orang yang keempat iaitu nama dia Abu uh, Bahtari. Kemudian orang yang kelima nama dia adalah Zam'ah bin Aswad. Tu lima orang eh yang telah berkumpul lah bersama-sama. Akhirnya mereka pun berkumpul lah di satu tempat lalu mereka pun berbincang. Macam mana kita nak buat ni? Jadi akhirnya mereka sesepakat buat apa? Iaitu kita kata esok kita pergi depan Kaabah kita buat bising. Ha. Kemudian mula-mula aku bercakap dan kemudian kau orang semua sokong. Ha. Ni macam main main apa ni? Main jual ubat ni. Kau eh, jual ubat kan ada ubat tak menjadi sangat pun eh. Ha. Tapi adalah ramai orang, -orang penyibuk-penyibuk tepi tu kata ubat ni bagus, ubat ni bagus pada dia memang dah berpakat dah kan. Ha tu cerita dia. Jadi apa yang dia buat ialah dia pun pergi bercakap di Kaabah pada masa tu Abu Jahal ada situ. Abu Jahal ada di Kaabah. Dia kata semua kita ni tak patut kita ni menzalimi orang, kita ni macam ni, kita macam ni. Ini semua ni kerjanya kita semua tak setuju ni. Sebab apa kita boikot orang ni? Kita menzalimi orang. Lalu Abu Jahal kata situ, kau penipu. Kau penipu dia kata. Kau jangan berbohong Mana boleh. Memang macam ha, macam itulah. Jadi dia bergaduh dua orang tu. Tapi tiba-tiba datanglah orang yang kedua ni kata. Orang yang kedua ni kata apa? Dia kata, Abu Jahal kau bohong. Jadi seorang lagi pula datang lagi. Sama. Betul. Bagi sokong lagi. Cukuplah lima orang. Okay. Semua akhirnya Abu Jahal ni seorang-seorang terpaksa lawan dengan lima orang. Ha, nah, sebab lima orang sedang kepung dia. Dia kata, kau bohong, kau bohong Abu Jahal. Jadi, pada masa tersebutlah, eh, katalah Abu Jahal, dia kata, aku rasa kau orang ni, semua ni, semua-semua kau ni, semua ni sebenarnya dah planning benda-benda ni, ni. Abu Jahal cerdik. Eh. Sebab tu nama dia Abu Lahakam. Eh. Ha, kita panggil dia Abu Jahal. Abu bodoh, bapak bodoh. Tapi sebenarnya dia adalah bapak cerdik sebenarnya. Ha, dia ni Abdul Hakam. Bagi orang Mekah tu memang cerdik lah. Tapi bagi kita ni, dia ni bodoh. Lah. Sebab apa bodoh? Sebab dia bapak penentang Islam di Mekah tu. Jadi bila sampai macam tu, tu satu peristiwa lah. Dalam masa yang sama, sebenarnya Nabi SAW telah diberi ilham oleh Allah SWT. Iaitu apa? Nabi SAW telah bermimpi, setengah riwayat kata bermimpi, iaitu surat yang ditulis oleh orang Quraisy yang digantung di dalam Kaabah tu, sebenarnya telah dimakan oleh uh, anak -anai. oleh anak anai jadi Nabi SAW telah pergi bercerita kepada bapa saudara dia iaitu Abu Talib jadi Abu Talib ni pada masa yang sama tu ketika orang tengah bergaduh di depan Kaabah tu Abu Jahal dengan lima orang ni lalu Abu Talib pergi beritahu dia kata anak saudara aku beritahu bahawa tu yang kau tulis semua tu iaitu untuk boikot orang-orang Bani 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 Hashim dan juga Bani Muttalib tu sebenarnya tak ada dah telah dimakan oleh oleh uh, apa ni anak-anak. Jadi kata Abu Jahal baik dia kata. Kita akan tengok kalau apa yang kau cakap ni betul kita akan batalkan uh, boikot ni. Tapi kalau tak betul akan berterusanlah seumur-umur hidup selama-lamanya. Jadi mereka buka masuk dalam Kaabah dan mereka tengok memang betul anak-anak telah makan semua sekali kertas tu uh, apa ni kulit tu tu yang ditulis untuk boikot Bani Hashim dan juga Bani Muttalib tu lah tempat-tempat yang ada kalimah Allah Subhanahu Wa Taala tidak dimakan. Ha, jadi akhirnya terbatal lah Uh, apa ni yang dipanggil sebagai muqata'ah ataupun boycott Bani Hashim dan Bani Muttalib. Jadi Bani Hashim dan Bani Muttalib pun selepas daripada tu keluarlah daripada Syekh Ali ni dan mereka pun bolehlah berjual beli dan sebagainya selepas daripada tu. Tapi pada masa tu Abu Talib, yang bapa saudara Nabi ni, umur dia dah tua dah. Umur dia dah sampai kepada 80. Disebutkan tu. Sampai 80. Eh. Jadi Nabi SAW tak lama selepas tu dikatakan beberapa hari Abu Talib pun mengadulah sakit nak mati. Jadi pada ketika tu takutlah orang Quraisy takut. Takut apa? Takut kalau lah Muhammad ni mati, nanti kita akan pergi kepada Abu, kita pergi ke kacau ganggu Muhammad ni, nanti orang semua akan kata bahawa kita ni telah ganggu Muhammad kerana dulunya kita takut kepada Abu Talib. Jadi mereka pergi sekali lagi kepada Abu Talib untuk untuk apa ni? Minta kepada Muhammad ni, minta kepada anak saudara dia supaya jangan berceramah lagi. Jangan cerita pasal Islam ni. Dia buat syarat baru. Ha. Apa dia syarat baru? orang Quraisy ni kepada Nabi Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam iaitu dia kata gini lah, Muhammad. Kamu semua, kamu ni Muhammad, kamu nak mengajak kepada agama baru kamu ni terpulang kepada kamu. Cuma satu saja. Kamu jangan ganggu kami. Jangan ganggu kami tu maksud apa? Maksudnya jangan sebut Tuhan kami ni. Maknanya jangan sebut kami ni tak betul. Awak nak ajak kepada benda yang baik tu silakan. Tapi jangan sebut bahawa berhala ni tak betul. Ha, jadi apa Nabi SAW kata? Ha, Nabi kata, ginilah dia kata. Aku nak ajak kepada kamu ni satu benda saja. Tak nak ajak banyak-banyak lah kata. Abu Jahal kata, satu saja. Dia kata, sepuluh pun aku boleh bagi. Dia kata. Bukan sekadar satu, sepuluh aku bagi. Apa kamu nak apakah dia kata kata-kata yang kamu nak ajak kami ikut kamu nak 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 apa kamu nak sebut ni Nabi SAW kata, katalah la ilaha illallah, kamu akan menjadi raja kepada orang Arab dan juga orang Ajam. Orang Ajam tu maksudnya ialah orang, orang yang bukan Arab. Jadi perkara satu benda yang Abu Jahal kata, ni lagi, kau ni tak sudah-sudah dengan cerita kau ni. Habis-habis, pusing-pusing, la ilaha illallah, pusing-pusing, la ilaha illallah. Jadi akhirnya, dia pun lari, eh, mereka pun dah putus asa dengan Nabi Muhammad SAW. Dan kemudian sampailah ke saatnya iaitu saat Abu Talib ni nak meninggal. Beberapa hari selepas itu? Tak lama eh. Jadi Abu Talib ni dia meninggal. Bila dia nak meninggal tu orang yang pertama sekali pergi semasa dia tengah sakit nak nazak nak mati tu ialah Abu Jahal. Abu Jahal dah ada dah tepi tepi Abu Abu Talib ni. Sebab apa Abu Jahal ni semangat sangat ni nak pergi kepada Abu Talib ni. Sebab dia takut Abu Talib ni meninggalkan ha, agama dan nenek moyang dia tu. Makna tinggalkan bahala. Dia takut hampir-hampir nak mati ni Abu Talib ni masuk Islam. Jadi memang betul rupanya. Memang betul. Bila dia pergi duduk di tepi Abu uh, Abu Talib ni, Abu Jahal eh, Abu Jahal duduk di tepi Abu Talib ni. Nabi SAW pun datang. Bila Nabi datang, Nabi tengok Abu Jahal dah ada lah. Nabi duduk sebelah sini, Abu Jahal duduk sebelah sini. Apa kata Abu Jahal? Sekali Abu Talib ni berpaling kepada Abu Jahal, Abu Jahal bercakap kepada Abu Talib. Hei Abu Talib. Kau nak tinggalkan agama nenek moyang kita? Ha. Oh. Nabi berpaling, eh apa ni Abu Talib berpaling kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad. Nabi kata kepada Abu Jahal, eh Abu Talib, Nabi kata, katalah la ilaha illallah, moga-moga aku akan dapat bersama dengan kamu untuk membela kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika kamu berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia berpaling sana, Abu Jahal kata pula. Abu Jahal kata kau nak tinggalkan agama Bani Hashim, tok nenek kita dulu, moyang-moyang kita dahulu. Kau sanggup tinggal? Dia berpaling sini, Nabi SAW kata, katakan la ilaha illallah wahai bapa saudaraku. Ya am, ya am dia kata, wahai bapa saudaraku, katalah la ilaha illallah, dia akan menyelamatkan kamu. Dia berpaling sana pula, Abu Jahal cakap lagi. Jadi main macam itulah pusing, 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 pusing. Dia pusing kepada Abu Jahal. Abu Jahal kata jangan tinggalkan, jangan tinggalkan. Pada masa itulah dia mati. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala Nabi SAW sangat sedih lah pada masa itu. Eh, tapi turunlah ayat selepas daripada itu iaitu apa? Allah Subhanahu Wa Taala berkata, "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Sesungguhnya engkau ni tak dapat memberi hidayah kepada siapa yang orang yang engkau suka. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan kemudian satu lagi ayat ni, ayat yang turun juga selepas daripada tu ialah Nabi ni kan dia sayang sangat kepada Abu Talib ni. Kan Abu Talib defend dia, pertahankan dia, eh, menolong dia, banyak bantu dia daripada mula-mula Islam sampailah kepada umur dia 50 tahun sekarang eh, 50 tahun. Sampai kepada 50 tahun tu, Tiba-tiba Abu Jahal ni, ni Abu, lah, Abu Talib ni, kan mati tidak beriman. Apa perasaan Nabi? Sedih ni. Ya. Jadi sedih tu lah. Maka sebab tu lah dia beristighfar. Nah, Nabi SAW istighfar. Ya Allah ampunkanlah Abu Talib. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada itu telah menurunkan ayat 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 ini ada disebutkan dalam surah At-Taubah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Maka nabi dan amanu orang yang beriman, mereka Ha, tidak sepatutnya tidak layak tidak boleh bagi nabi dan juga bagi orang-orang yang beriman untuk meminta istighfar kepada orang-orang musyrik. Nah itu maksud ayat tu. Surah At-Taubah ayat 113. Jadi maknanya tak boleh. Nabi Allah Taala larang kepada orang Islam, kepada nabi, kepada orang Islam semua untuk meminta ampun kepada orang-orang yang musyrik bila dia dah mati. Makna ayat ini memberi isyaratlah bahawa Abu Talib ni mati dalam keadaan musyrik dalam keadaan syirik jadi mati tak beriman ha, jadi jadi macam itulah uh, apa ni kisah yang berlakunya jadi selepas daripada tu maka Nabi sedih Nabi kehilanganlah orang yang membantu dia ketika di luar rumah eh? jadi sekarang ni Nabi ada dua seorangnya ialah yang berada di luar rumah iaitu bila Nabi keluar Abu Talib yang mempertahankan Nabi SAW tapi bila Nabi balik ke dalam rumah Nabi sedih ada pula seorang lagi yang di dalam rumah ni iaitu Khadijah binti Khuwailid yang membantu Nabi, masepok Nabi, beri semangat pada Nabi, kan begini begini dan begitu. Itu di dalam rumah, di luar rumah Abu Talib. Sekarang ni di luar rumah dah tak ada dah. Luar rumah dah mati iaitu Abu Talib. Sekarang dia tinggal dalam rumah. Tak berapa hari pula dia kata lah Khadijah pula meninggal. Ha, jadi tu lah kata bertimpa-timpa eh apa ni apa yang berlaku kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata, apa ni, asyadun nas bala'an al-anbiya, summal fal-amsal fal-amsal. Ada hadis Nabi SAW, Nabi kata, orang yang paling banyak sekali diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah para nabi dan kemudian orang-orang yang sepertinya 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 maknanya orang yang tingkat yang tinggi dia akan banyak diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita ni mendapat ujian, jadi kena bersabarlah insya-Allah kan. Kerana nabi-nabi pun diuji juga Selang berapa hari meninggal, selang berapa hari meninggal. Jadi bila meninggal habis ni, dua-dua ni kan. apa ni? Nabi SAW pernah berkata eh, pernah berkata dia kata, "Mana lat minni Quraisy syai'an akrahuhu hatta mata Abu Talib Nabi SAW kata dalam satu hadis dia kata, "Tak pernah orang Quraisy ni berani untuk buat perkara-perkara yang sangat-sangat buruk kepada aku melainkan selepas daripada kematian Abu Talib Maknanya Sebelum daripada Abu Talib ni meninggal, memang dah dahsyat dah. Bukannya tak dahsyat. Tapi bila Abu Talib meninggal, lagi dahsyat dia buat. Apa? Di antara ni yang diceritakan ialah, uh, iaitu kumpulan orang Quraisy ni, ni, pada satu hari dia berkumpul di Kaabah ni, dan dia berkata, dia kata, uh, Abu Jahal berkata, dia kata, siapa yang berani untuk ni nak ambil uh, usus, dia panggil usus perut ni, eh, perut-perut binatang yang baru disembelih ni, yang kotor tu, untuk diletakkan di atas Uh, Nabi ya belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pada masa itu tengah sembahyang, tengah sembahyang di Kaabah. Jadi dia suruh ni geng-geng dia ni ah uh, samsing-samsing ni ketawa-ketawa sama-sama mereka dan minta eh suruh siapa-siapa siapa berani pergi. Jadi adalah seorang tu ha yang telah pergi. Ha, pergi pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu siapa nama dia Uqbah bin Abi Muaid nama dia. Uqbah bin Abi Muaid. Dia ambil tu usus-usus uh, tahi lah macam-macam perut, perut lembu perut uh, unta tu ketika Nabi SAW sedang sujud tu maka dia letakkan di atas belakang Nabi SAW Nabi tak bangun Nabi tak bangun daripada sujud tu sehinggalah datangnya anak baginda Nabi SAW iaitu Fatimah Fatimah ni pada masa itu masih kecil lagi ha. mak dia baru meninggal iaitu Khadijah kemudian anak dia Fatimah bila Fatimah datang dia tengok ayah dia macam tu dia tolong buang tu benda tu bila Nabi SAW bangun, Nabi kata apa? Allahumma alaika bi quraish. Nabi kata tiga kali. Allahumma alaika bi Allahumma alaika bi quraish. Nabi sebut tu maksud dia apa? Allahumma alaika bi ni. Ya Allah, berilah bala kepada Quraish ni. Berilah bala kepada Quraish ni. Berilah bala kepada Quraish ni. Kemudian tak cukup macam tu. Nabi kemudian tu sebut tujuh nama. Eh, Nabi telah SAW telah sebut tujuh nama. Moga-moga Allah SWT memberilah kepada mereka ni semua kan mengenakan tindakanlah kepada mereka ni iaitu siapa iaitu Abu Jahal kemudian tu Syaibah dan juga Utbah bin Rabi'ah dan kemudian berapa lama lagi selepas itu semua tu tujuh kata Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata aku telah melihat bahawa tujuh-tujuh orang yang telah didoakan ni oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ni semua telah mati di di Badar bila dalam Badar semua tu telah mati dan dijampakkan ke dalam perigi jadi nak menunjukkan sini eh, orang Quraisy ni bila mereka-mereka tadi tu yang berani buat apa-apa kepada Nabi SAW tu bila Nabi SAW dah berdoa macam tu mereka ni naik takut eh. sebab mereka tahu kan doa di apa ni di di dalam tanah haram ni adalah satu doa yang dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka takut sebab itulah mereka ni selepas daripada tu terketak ketaulah mereka eh, ketika berlaku tu maka selepas daripada tu ceritanya ialah apa berlakulah Nabi SAW pun rasa bahawa tak, tak sesuai lagi lah maknanya nak berdakwah kepada orang-orang Quraish yang keadaan macam tu lalu Nabi SAW pun start daripada selepas daripada tu Nabi pun mula keluar daripada Mekah ni ha, jadi ke mana Nabi keluar ni iaitu Nabi berfikir satu tempat yang baru yang dia keluar iaitu Ta'if ha, jadi insyaAllah insya Allah dalam selepas hari raya lah insyaAllah kita akan sambung iaitu Nabi SAW pergi ke ta'if untuk berdakwah dan kita tengoklah apa yang berlaku di ta'if sana insyaAllah uh, setakat itulah saja insyaAllah untuk ni untuk apa ni sesi kita pada malam ni apa yang baik tu daripada Allah SWT apa yang kurang tu daripada saya insyaAllah moga-moga kita doakan dan sama-sama lah, insyaAllah kita akan mengejar Ramadan kita insyaAllah manfaatkan Ramadan kita yang tak lama lagi insyaAllah Wallahu'alam bisawab aku lukuli hazawak astagfirullahaladzim aliwalakum InsyaAllah kita sama-sama uh, membaca, uh, uh, menangguhkan majlis kita pada malam ini dengan membaca surah Wal-Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asri innal-insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil-hakki wa tawasaw bil-saf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.